Sejak pengumumannya 3 minggu yang lalu, setiap hari saya tanya, bilalah gadget ni akan sampai di Malaysia? Tunggu tak sampai lagi. Tapi tiba-tiba gadget ni ada pula di tangan saya. Mana? Okey, jom kita bersama-sama membaca 2 komen daripada video yang sebelum ini. Komen pertama daripada Nabil Firas. Kata dia, hijau best friend, so cute. And your unboxing so interesting than other channel. Keep it up, bro. Terima kasih Nabil kerana sukakan channel ini. Okey, dan juga kawan baru hijau tu nama dia pendek. Komen kedua daripada Memen Aimin. Kata dia, steady lah. Dalam banyak-banyak orang review, Jason lah paling best sebab ada unsur-unsur lawak. Saya cubalah sedaya upaya untuk memberikan anda semua senyuman yang berseri. Okey, gadget untuk episod hari ini, DJI OSMO Pocket. Ini adalah gadget yang baru saja diumumkan oleh syarikat DJI ni 3 minggu yang lepas. Benda ni adalah perakam video saiz kecil dengan penstabil 3 paksi. Jom kita lihatkan di sekeliling kotak. Memang cantik. Di belakangnya ada tulisan-tulisan kecil. Tak payah kita baca sebab benda tu tak penting. Jom kita kopek plastik ini sekarang. Mana pisau saya? Ini dia pisau. Kotak yang kecil dan juga padat. Sebab gadget dia pun memang kecil, nampak? Ini dia DJI OSMO Pocket. Kita lihatkan nanti. Ini dia punya casing. Ada buku panduannya, tapi seperti biasa buku panduan atau manual ni adalah untuk dibuang. Macam tu. Ada juga tali yang boleh diikatkan di OSMO Pocket. Lepas tu ada lagi 2 adapter. Satu untuk lightning cable, satu lagi USB Type-C. DJI OSMO Pocket ni memang kecil, nampak? Ini adalah kamera di atasnya dan ini adalah batang yang boleh dipegang. You nak pegang macam ni boleh, nak pegang macam ni boleh, nak pegang macam ni pun boleh. Sukalah you pegang macam mana batang you kan? Lepas tu kita lihatkan ini adalah engsel 3 paksi. Di belakang ni pula ada skrin yang kecil. Jom kita kopekkan plastiknya sekarang. Ini ada pula 2 butang. Satu untuk power on dan satu lagi untuk merakam. Di depannya tak ada apa-apa, tapi di bawah ada lubang USB-C port. Yang kabel USB untuk charging tu boleh cocok lah kat bawah ni. Skrinnya anda tidak mahu menggunakan skrin kecil ini untuk merakam video, anda boleh menggunakan app MyMo daripada DJI dan merakam video menggunakan skrin iPhone anda. Kalau anda menggunakan Android, anda kena tukarlah pin lightning ini kepada pin USB-C. Jom kita kuasakan dengan menekan butang hitam ini sekarang. Sudah pun dikuasa, nampak tak? Kepala sudah berpusing-pusing, berputar-putar. Apa dia kata kat skrin? Pilih bahasa. I tekan bahasa Inggeris. Macam mana you menggoncangkan batang dia, kepalanya memang tetap distabilkan. Nampak? Sebelum merakam video, kita kena pastikan yang dalamnya ada micro SD card. Ini dia micro SD card saya. Sebenarnya kan penstabil kecil ini diinspirasikan oleh penstabil Osmo yang sebelum ini. Ini adalah DJI Osmo Mobile yang besar yang kita boleh klipkan smartphone kita orang kat sini dan menggunakan smartphone kita untuk merakam video. Selain daripada itu, kamera kecil ini juga diinspirasikan oleh kamera kecil yang ada di drone DJI Mavic. Ini dia drone DJI Mavic. Nampak tak kamera kat depan ni? Ini adalah inspirasi untuk DJI untuk membuat DJI OSMO Pocket. Penggunaan pertama OSMO Pocket adalah untuk vlogging. Macam mana bunyi saya? Okey ke suara saya? Pusing-pusing sikit. Jom kita buat video cinematic sikit.
Video quality nampak macam okey kan, tapi ini cuma video buka kotak sahaja. Itu cuma preview video yang boleh dirakam menggunakan Osmo Pocket. Okey. Untuk semua yang nak beli DJI Osmo Pocket ini untuk merakam video ataupun merakam vlog, harga dia I tak tahu lagi sebab belum lagi pun dilancarkan di Malaysia. Rasa-rasanya akhir bulan Disember akan ada kot. Okey. Jangan lupa untuk subscribe dan langgan ke channel ini untuk lebih lagi video buka kotak macam ni. Jangan lupa untuk kongsi ataupun share kepada kawan dan juga keluarga anda melalui WhatsApp, Twitter, Facebook, Instagram, apa lagi yang ada. Okey. Itu sajalah. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo.